Salam sejahtera. So, untuk anda daftar kali pertama selepas anda buat pembayaran, okey, yang pertama anda pergi ke bahagian login. Okey, so anda pergi ke bahagian login. Kalau anda menggunakan paparan mobile ataupun paparan menggunakan handphone, so anda akan jumpa ikon tiga baris kecil. So anda klik ikon tu akan muncul menu. Sebab menu ni akan dikompres pada satu bentuk ikon. Okey, kalau anda menggunakan desktop, yang terbaik menggunakan desktop. Sebab apa? Paparan penuh. Okey, so untuk kali pertama anda just saya tunjuk dulu eh. Kali pertama anda klik login. Okey, so selepas anda klik login, anda akan jumpa paparan login. Dan seterusnya anda pergi ke bahagian login with Facebook. Okey, kali pertama anda login menggunakan Facebook, dia agak berat, dia agak stuck. Itu masalah dalam website ni, kami sedang usaha untuk memperbaiki masalah ini. Okey, so bila dia stuck, anda senang aja, anda terus log out. Nah, dalam masa beberapa saat tu, 5 saat ke 6 saat, anda log out. Okey, selepas anda log out, anda log in semula. Tadi anda dah log in. So anda dah log in, barulah dia boleh masuk. Bermaksud ini anda dah berjaya masuk. Selagi anda tak jumpa paparan macam ni, bermaksud paparan anda tak berjaya. So seterusnya anda pergi ke bahagian daftar package. So daftar package ni anda pergi ke produk yang anda dah beli sebelum ini. Pastikan produk tu sama dengan apa yang anda beli. Kalau tak, kami tak boleh sahkan. Dan anda klik ke go to check out. Seterusnya go to check out, anda isi nama anda, contoh masukkan address anda, contoh, dan anda masukkan nombor telefon anda. Selepas anda masukkan nombor telefon, anda upload slip bank di sini. Okay, so anda masukkan dalam format gambar sebagai contoh. Dah settle macam ni, anda place order. Okey, ini menunjukkan anda punya register dah berjaya. So kami akan approve anda punya pembayaran ataupun pendaftaran sebentar lagi. Okey, so anda kalau tim kami masih lagi belum membuat pengesahan untuk pendaftaran anda, anda boleh maklumkan kami. Maklumkan kami melalui tim group support. Ataupun anda tunggu. So selepas kami sahkan anda punya pembayaran, okey, selepas kami sahkan anda punya pembayaran, okey, so untuk ni anda boleh log out dulu. Anda log out dan seterusnya anda log in. Okey, anda log in macam biasa dan anda akan terus dibawa package mana yang anda beli. Contoh, kalau anda beli package Premium Ultimate, anda akan jumpa page macam ni. Okey, selalunya kalau anda ada masalah, anda akan mesej tim WhatsApp kami. Tim WhatsApp kami bagi link terus ubadillahjaafar.com Premium Ultimate. Sebagai contoh, saya copy dan saya log out dulu. Semestinya kalau anda belum belum buat pendaftaran, anda okey, contoh saya paste. Kalau anda belum buat pendaftaran ataupun belum login, dia akan jumpa paparan login. Dan seterusnya anda login macam biasa, barulah dia terus dibawa ke page yang anda dah beli. So itu saja, kalau ada masalah anda boleh bagi tahu kami.